Rudy lah, aku pakai shotgun lah. Mampus lah. Stay close to your team. Play as a team katanya. Kita tadi gila. Aduh, gila sial. Tadi tu gila tu. Dia boleh je. Tu namanya professional. Kau apa gam waktu kau pakai tu? Aku suka pakai Frontier Rifle tu. Tapi bila kena game bang habis lah. Dia tak boleh ni. Dia nak jauh-jauh sorang-sorang aku dia. Macam shotgun, shotgun aku tu, shotgun tactical tu pun kena nerf. Dia dah tak boleh macam dulu. Dulu laju kot. Dia dah terang, dah dah kurang ah. Yeah, Milong ting kita lagi. Alright, good to go. Mana kita? Kat rumah ni ada orang. Dah saatnya sudah tiba. Izinkan ku. Oh dah start. Wow. Reserve, mana kau? Tengok sekali Reserve. Aku datang, aku datang. Dia menyogok belakang kau. Ya, bagi aku ni. Okay, revive aku kat sini. Aku sedih. Okay. Patah tengkuk. Aku patah orang pertama ya. Mati, aduh, sial lah. Pasal aku shotgun ni kena, apa? Ada something wrong lah shotgun ni. Oh, diorang nerf kas tau lah. Eh, aku ada kayu. Eh, papa aku beli peluru dulu. Ada seorang lagi, seorang lagi. Ya, agak aku. Bunuh macam cepat. Wait, yeah, but. Wait, lama kau nak kayu tak, Reza? Nak. Ya, aku bagi kau. Ke mana? Ha, nak ambil. Ada? Mana saya? Eh, alah, aku seorang je ke? Alamak, dia dah tak bagi, sial. Tahu. Eh, hey, gay gila GB. Tak nak bagi. Dulu boleh bagi, Enas. Eh, tak salah aku. Eh, nak reload R2 tau. Tahu. Wow. Tak boleh. Weh, tak boleh, dorang. Keep breathing, I got this. Shit, that was close. Oh ya, yeah, sambil kau aim kat orang tu, cuba tekan R3. Ada di sini berapa? Habis lah. Eh, benda tu rage quit eh? Dua orang rage quit. Masuk. Tak, dua orang lah. Tu nampak dua, tinggal dua orang. Habis tadi. Alright, good to go. Kesian dia. Eh, dia pun left eh? Apa benda? Oh, seorang join. Ada seorang join. Last of Us. Atas. Buat apa? Tak tahu, mak aku, mak aku kat atas. Bapak aku keluar. Jomah, Deli. Eh, dia pun belah. Apa benda? Rage quit semua orang ke?
19-11. No. Kita level, aku level 2, kau kosong, ni kosong. 26-6, relax lah kan. Gila. Ni 3 seorang ke? Oh, dia kau enjoy. Yeah, dude. You know, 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 ada. All done. Let's go. Oh, saya dua. Mana we? Lawan. Game ni harga dia mahal juga. Tapi aku dapat free. Makan bang. Sebab aku beli something dekat sana. I'm down. Also do two kat kau bawa tu. Alamak, tengok guna agak gengok. Ya. Apa ni? Mana mati oi. Oh, wait dulu. Kita reza. Cuma. Tak payah wayang lah, Daddy. No. Aku baby we. Oi, yang aku tu dekat dekat speed mic, atas speed mic. Atas speed mic bila aku nak ke sana tu? Naik apa? Atas ni, atas ni. Dekat kiri. Ah, so aku pernah masuk dalam tu. Aku nampak ada seorang dia dalam tu. Dalam bangunan. Ah, tu dia aku nampak dia. Mantap. Allah, sakit kaki. Game baru eh. Aku baru first time main. Dia lama ni. Game lama lah. Bagi aku, bagi aku. Uniform down. Wih, dia pakai weapon apa? Sakit ni. One. Good to go. Cover me. I gotta patch up. Kau pakai kau punya perisai tak loot dengan parang aku. Watch my ass. Alright, good to go. Dia best pakai perisai kan. Kita boleh tahu kalau enemy tembak kita kat ni kan. Orang ni dia punya special dia kalau jauh daripada kau kan. Dia akan win strategis kalau jauh daripada kawan. Oh. Tidak. Ah, helmet aku pecah. Lagi. Ada dua orang masuk ni. Is it working now? Oh, okay. Hang on. I'm glad you're coming. Wait, they're not nasty. There's one. Aku jadi umpan lah. Ah, tak ada. Down. Keep breathing, I got this.
Sniper, sniper dalam tu. Oh, man. Just finish him off. Aku cari dia jalan. Mana dia tu? Dia kat luar. Kat luar. Aku nampak. Hehehe. Ada.